Alah, nampak dah. Mommy here. Mommy scan first. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Mak Ba. Happy birthday to you. Cepat, mah mam mam. Penat tau nak delay kan waktu. Yes, mommy here. Sentak mama. Happy birthday. Cakap kat mak. Cakap kat mak bang. Happy birthday. Tak lupa nak pergi tengah malam, wak. Pakai kerja. Adik, one more piece to mami. One more piece. Udah dia lilin. Lilin tak ada. Happy birthday. Tak ada, mama. We are one, you celebrate birthday lah. Halah. Penat mami berlakon. Nana. Sedap ke kek tu? Sedap ke? Tunjuk muka sedap. Okey lah. Ambil kek mambam. Bisa botas oleh pek. Ilik lah mambam. Cantiknya kek mambam. Mambam pula. Dia tak nak. Dia suap orang boleh. Cepat suap lagi. One more time. Suap mambam. Wah. Peace. Ajak. Macam Maggie tapi bukan Maggie. Peace. Sana. Peace. Adik peace. Habis dia celup air. Okey. Ni gaul dulu. Ha, tu gaul. Banyak ni Maggie. Banyak sebab tu tak share. Masak buah sekali ke tak payah? Boleh. Dua-dua. Ikut yang sukalah. Makan macam tu sambil hidup buah. Boleh kat ni atas tu. Thank you. Kita makan kuah. Hirup kuah. Mengajar. Cakap kas kecampur. They know dia hirup. So, setiap orang cara dia lain. Gitu. Boleh minta lagi? Okay. Ni mi pok ayam. Nak suka mi pok. Oh ya, mi kolok pun suka. Nam. Sedapnya. Sedap. Ada suka mi kolok ya? Cakap sedap? Sedap. Dia macam biasa lah. Dia blender. Letak balik. Ni nasi pek lah. Bukan Maggi, itu mi kolok. Kedai dia. Wow, seksinya. Hey, sexy lady. Bye, adik. Bye. Ah, macam tu lah cara dipanggil nak kat rumah. Mami ni. Jap. Adik. Mami. Come. Here. Princess here. Come here. Siapa tu?
Cici. Cici. Mami. Cici. Alah, mami tak pandai main. Tunggu ayah. Tunggu ayah. Mami tak pandai main Cici. Tunggu ayah ya. Cici, mana Cici? Tunjuk mami mana Cici? Tu. Tu. Ada. Tu. Tu Cici. Okey, duduk. Sit. Fish tu mami. Rempit macam mana merempit? Wow, bukan berasa biasa. Wow. Hai. Tutup dah, tak ada. Orang dah balik dah. Ha naik. Macam mana naik dia? Nak. Ha, boleh tak? Tak sampai? Kaki pendek. Nak mami tolong tak? Ha, main macam mana mainnya? Bantu kat mami macam mana? Ha, pandainya. Ambil dulu. Ambil token. Ambil token. Okay. Pendek lah awak. Nak pegang. Bagi ayah. Bagi ayah. Okay, pegang. Mami, mami, jangan mami ni. Mami ni. Dia panggil mami. Oh, ada nak naik motor ke? Mami mana? Okay, naik, naik, naik. Oh, tutup dah. Tutuplah adik dengan Syoh. Nanti mami datang, janji.